Bau busuk ancaman binatang berbisa. Itu yang terpaksa dihadapi penghuni flat Lembah Jasar sejak 3 tahun lalu apabila loji rawatan kubahan di kawasan berkenaan tidak diurus dengan baik. Permasalahan itu disuarakan penduduk ketika tinjauan kuru RTM dan mereka mengharapkan pembelaan daripada wakil rakyat yang dipilih selepas ini. Lebih malang, loji berkenaan yang sepatutnya memberikan perkhidmatan kepada penduduk dipenuhi dengan samak samun. Selain mengundang kepada masalah lalat. Bagaimana penduduk berhadapan dengan masalah ini setiap hari. Bau busuk, ancaman daripada binatang buas tanpa sebarang penyelesaian. Dan saya juga difahamkan masalah lalat semakin banyak di kawasan ini. Tidak tahan dengan situasi tersebut, penduduk beberapa kali membuat aduan kepada pihak berkaitan namun sehingga kini masih belum ada sebarang tindakan. Masalah itu menurut penduduk perlu diatasi segera kerana mereka telah membayar perkhidmatan pembentungan loji terbabit. Bayaran dibuat setiap bulan namun ia tidak selaras dengan perkhidmatan yang ditawarkan. Difahamkan sebelum ini kerja-kerja pembersihan dilakukan sebulan sekali tetapi dihentikan sejak 3 tahun lalu. Tapi kita fikir di Sea Coffee sana komplain pun dia orang cakap nanti kita tengok. Kita tak boleh buat apa. Tapi 3 bulan sekali dia surat mari. Lambat bayar, interest teror. Lagi apa macam. Dari ini safety tank lah. Dari safety tank, lalat sama itu apa, nyamuk. Nyamuk banyak. Dulu tak ada, sekarang. Dulu selalu dia orang satu bulan satu kali mari bersih semua buat. Sekarang tak nak buat. Tapi kalau kita bikin komplain-komplain, dia orang pun tak nak buat. Selain itu, penduduk turut berharap kemudahan infrastruktur di kawasan perumahan tersebut dipertingkat dan ditambah baik. Terdahulu, calon PHN Manugaran mengadakan tinjauan rampak mesra bersama penduduk di flat berkenaan. Terdapat 120 unit rumah di kawasan perumahan tersebut yang dibuka pada 1995.